Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum kita bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru diudarakan di channel Bedah Gusti ini, anda tak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang yang sedang mencipta nama pada waktu ini, boleh dianggap sebagai abang besar di WWE. Siapa lagi kalau bukan anjing besar, kepala meja, Roman Reigns. Jom kita membedah kisah Roman Reigns. Roman Reigns merupakan seorang bintang era terkini yang telah mencipta banyak kejayaan di WWE. Dalam tempoh yang singkat telah diangkat sebagai juara dan main eventer di WWE, di mana dalam tempoh beberapa tahun ini beliau telah memenangi kejuaraan WWE sebanyak 3 kali dan telah bergelar juara Universal WWE sebanyak 2 kali. Di samping bergelar juara paling tinggi di WWE itu, beliau juga telah memenangi kejuaraan Amerika Syarikat, kejuaraan antara benua, menjadi juara beregu bersama dengan Seth Rollins, menjadi pemenang acara Royal Rumble pada tahun 2015 dan telah dinamakan sebagai Superstar of the Year pada tahun 2014. Di samping itu, beliau juga telah diletakkan sebagai main eventer di acara WrestleMania sebanyak 5 kali, di acara WrestleMania 31, 32, 33, 34 dan yang terkini 37. Dan Roman Reigns juga pernah diletakkan sebagai penggusti pertama dalam senarai Pro Wrestling Illustrated PWI 500 pada tahun 2016. Roman Reigns atau nama sebenarnya Liati Joseph Anoa'i lahir pada 25 Mei 1985 di Pensacola, Florida. Beliau merupakan anak kepada Sika dan Patricia Anoa'i. Ayahnya, Liati Sika Anoa'i, merupakan bekas ahli gusti American Samoan dan telah mencipta nama di WWE dan industri gusti beberapa dekad sebelum itu. Roman merupakan salah seorang daripada penggusti yang mencipta nama dalam keturunan susur galur Anoa'i ini, di mana beliau anak kepada bapanya Sika, abangnya adalah Rosie, dan beliau merupakan sepupu pada usus anak kepada Rikishi dan merupakan juga anak saudara kepada Yokozuna, Umaga, Tonga Kid dan tidak terkecuali Dwayne The Rock Johnson. Jadi tak peliklah jika Roman memang mempunyai darah seorang penggusti itu, kerana beliau dilahirkan dalam keluarga gusti. Sebelum terlibat secara langsung dengan gusti, Roman telah menyertai sukan bola sepak Amerika, di mana minatnya lebih terarah ke sukan tersebut, di mana ketika menghadiri Pensacola Catholic High School, beliau telah menjadi wakil dalam pasukan sekolahnya dan beberapa kali memenangi kejohanan antara sekolah dan pernah memenangi anugerah Defensive Player of the Year oleh Pensacola News Journal. Oleh kerana beliau meletakkan pendidikan itu di tempat tertinggi dan prioriti, beliau telah graduate daripada sekolahnya dan menyambung pengajian di Georgia Institute of Technology. Ketika di college ini, beliau terus bermain bola sepak dengan menjadi ahli Georgia Tech Yellow Jackets football team dan menjadi team captain di tahun seniornya. Pada tahun 2007, beliau telah menandatangani kontrak bersama dengan pasukan Minnesota Vikings dan terlibat juga dengan pasukan Edmonton Eskimos dalam kejohanan bola sepak Kanada pada tahun 2008. Setelah namanya tidak tersenarai dalam senarai 2007 NFL Draft, beliau telah dimasukkan dalam pasukan Minnesota Vikings pada Mei 2007, tapi tak lama selepas itu beliau telah didiagnos mengidap leukemia dan telah dilepaskan daripada pasukan tersebut atas faktor kesihatan itu. Beliau cuba nasib pula dengan menyertai Jacksonville Jaguars pada Ogos 2007, tapi kemudian melepaskan Roman seminggu kemudian sebelum permulaan musim NFL pada tahun 2007. Kemudian pada tahun 2008, beliau menyertai pula Edmonton Eskimos dalam Canadian Football League, memakai jersey bernombor 99 dan sempat bermain satu musim bersama dengan pasukan Eskimos. Tetapi pada 10 November tahun 2008, Roman telah dilepaskan daripada pasukan ini dan selepas itu beliau mengambil keputusan untuk bersara
daripada pentas bola sepak. Setelah merasakan bahawa beliau tak ada rezeki dalam bola sepak, Roman telah kembali semula ke susur galur keluarganya dengan menyertai dan memberikan fokus kepada gusti profesional dan mula berlatih sebagai penggusti. Abangnya Rosie lah yang banyak memberikan tunjuk ajar kepadanya, memberikan nasihat dan juga bimbingan bagaimanakah Roman boleh menggilap bakatnya dalam pentas gusti profesional. Roman telah menandatangani kontrak bersama WWE pada tahun 2010 dan dimasukkan ke program developmental melalui Florida Championship Wrestling, dan beliau membuat kemunculan TV sulungnya pada 19 Ogos 2010 menggunakan nama Roman Liecki dalam satu perlawanan 15-man Battle Royal. Selepas WWE menjenamakan FCW ke NXT pada Ogos 2012, Roman dengan nama baharunya Roman Reigns yang merupakan satu watak penggusti villain membuat kemunculan sulung pada 31 Oktober di NXT dengan menumpaskan CJ Parker. Setelah bergusti di NXT, Roman Reigns membuat kemunculan main roster pertamanya pada 18 November 2012 bersama-sama dengan dua lagi rakannya, Dean Ambrose dan Seth Rollins, di acara Survivor Series, di mana ketika ini mereka telah membelasah Ryback dalam pertembungan bagi merebut kejuaraan WWE dan membuktikan mereka merupakan satu trio atau gagasan baharu yang cuba hendak mendominasi WWE, dan mereka menamakan pasukan mereka sebagai The Shield yang meletakkan fokus menentang segala ketidakadilan yang berlaku di WWE pada waktu itu. Bersama dengan The Shield, mereka berjaya mencipta banyak kejayaan dan dianggap sebagai ancaman besar kepada WWE ketika itu. Banyak membuat onar dan sebagainya, terlibat dalam beberapa perlawanan berprofil tinggi bersama dengan John Cena, dengan Wyatt Family, dan akhirnya pada tahun 2014 Seth Rollins telah mengkhianati dan meninggalkan trio The Shield ini, dan sejak itulah masing-masing membawa haluan sendiri. Dean Ambrose dengan haluannya dan Roman Reigns pun dengan haluannya cuba ditampilkan sebagai ayam tambatan baharu di WWE. Pada 26 Oktober, di sebuah episod Raw, Roman telah berjaya menumpaskan Alberto Del Rio, Dolph Ziggler dan Kevin Owens dalam perlawanan 4 penjuru bagi penentuan pencabar utama kejuaraan heavyweight dunia WWE. Tapi oleh kerana ketika itu penyandang juara Seth Rollins telah mengalami kecederaan lutut, menyebabkan kejuaraan itu telah dikosongkan dan Roman telah terlibat dalam satu siri kejohanan untuk menobatkan juara baharu. Roman telah berjaya menewaskan Big Show dalam pusingan pertama, Cesaro di suku akhir, Alberto Del Rio di separuh akhir, dan Dean Ambrose di perlawanan akhir di acara Survivor Series pada 22 November 2015 seterusnya memenangi kejuaraan heavyweight dunia WWE buat kali pertama. Pada ketika inilah Roman ditampilkan sebagai seorang main eventer baharu di WWE, sebagai penerus legasi daripada John Cena yang sebelum itu menjadi face of WWE, dan Roman cuba ditampilkan sebagai individu baharu untuk membawa jenama WWE. Tapi oleh kerana WWE cuba menampilkan Roman ini terlalu kuat dan terlalu baik, menyebabkan apa yang cuba mereka tampilkan itu melalui watak Roman tidak berjaya menarik perhatian peminat. Malah beberapa kali Roman telah dibu, telah dikeji, telah dicemuh, bukan sahaja di internet tapi juga di arena, menyebabkan WWE begitu struggle untuk nak menampilkan Roman sebagai individu yang menjadi wakil mereka untuk era pada waktu ini. Pada 22 Oktober 2018, Roman terpaksa melepaskan kejuaraannya dan terpaksa berehat seketika daripada bergusti setelah disahkan leukemia kembali menyerangnya. Setelah 11 tahun penyakit itu tidak menjangkitinya, menyebabkan Roman terpaksa meninggalkan pentas WWE dan berehat. Ketika inilah Roman semasa dalam remissionnya itu sempat tampil dalam filem Hobbs and Shaw, yang mana sepupunya Dwayne The Rock Johnson yang menjadi producer filem tersebut, dan ia merupakan satu langkah ataupun pembuka jalan jugalah kepada Roman untuk bergelar seorang bintang filem di Hollywood. Tapi oleh kerana masalah leukemia itu menyebabkan penonton yang sebelum itu banyak mencaci, mengkeji Roman dan sebagainya,
timbul rasa simpati kepada Roman dan banyaklah juga kata-kata semangat dan motivasi diberikan kepada Roman daripada para peminat yang kebanyakannya sebelum itu mengejinya. Yalah, kita sebagai peminat pun bukan nak mengeji Roman sangat pun, cuma kita tidak suka kepada hala tuju karakter tersebut dan kita tidak mahu disumbat dengan sesuatu yang tidak natural. Kerana itulah kita tidak menggemari watak Roman itu, walaupun sebenarnya kita tidak menafikan Roman merupakan seorang penggusti yang sangat berbakat. Pada 25 Februari 2019, Roman membuat kemunculan semula di acara Raw dengan mengumumkan bahawa leukemianya telah berjaya diatasi, sekaligus mengundang rasa gembira di kalangan peminat yang sebelum itu banyak mengejinya, tapi kali ini menerimanya dengan hati terbuka. Roman sepatutnya mencabar Goldberg untuk kejuaraan Universal di acara WrestleMania 36 tahun lepas, tapi oleh kerana ketika itu pandemik COVID-19 sedang bermaharaja lela menyebabkan Roman tidak dapat menyertai acara itu dan tempatnya telah digantikan oleh Braun Strowman kerana beliau merasakan bahawa beliau baru pulih dari leukemia, menjadi seorang yang rentan, mudah terdedah kepada penyakit, menyebabkan Roman terpaksa off sekejap daripada bergusti di WWE. Kata Roman dalam satu temu bual bersama Hindustan Times, "Saya terpaksa membuat pilihan terbaik untuk keluarga saya. Saya tahu WWE dah menyediakan satu persekitaran kerja yang benar-benar selamat, tetapi oleh kerana masalah yang dihidapi saya ini menyebabkan saya terpaksa mengambil satu keputusan yang berat, tetapi saya berterima kasih kepada WWE kerana memahami apa situasi yang sedang saya lalui." Roman telah membuat kemunculan semula di acara SummerSlam pada 23 Ogos 2020 dengan menyerang juara Universal baharu ketika itu, The Fiend Bray Wyatt dan Braun Strowman dalam perlawanan bagi merebut kejuaraan tersebut. Selepas itu, di acara SmackDown, Roman membuat kejutan apabila bersekongkol dan bersekutu dengan pengurus baharunya Paul Heyman, menjadikan beliau kembali membawakan watak jahat sejak tahun 2014. Ternyata perubahan watak Roman ini, walaupun dikeji secara kayfabe oleh para peminat, tetapi rata-ratanya berasa selesa dan seronok melihat apa yang dilakukan oleh Roman itu, kerana mereka sebelum ini merasakan bahawa cubaan WWE untuk menjadikan Roman sebagai hero suka ramai, wira rakyat jelata tidak berapa kena dengan tempatnya. Tetapi setelah Roman bertukar watak, memang begitu nampak potensinya. Walaupun dikeji saban minggu, tapi Roman terus mengukuhkan kedudukannya dan ia dianggap okey oleh para peminat kerana inilah watak yang kita nak lihat selama ini. Ia merupakan satu formula yang juga diguna pakai ketika zaman The Rock dulu. Ketika The Rock mula-mula muncul di WWE pun, kan beliau cuba digambarkan sebagai seorang pemuda yang suka tersenyum, baik, tetapi oleh kerana try hard sangat WWE cuba nak menonjolkan dia sebagai seorang bintang suka ramai, akhirnya The Rock dibu oleh para penonton dengan sorakan Rocky sucks dan sebagainya. Dan apabila beliau mengubah watak menyertai Nation of Domination dan sebagainya, terus para peminat kembali embrace watak tersebut dan akhirnya bertukar semula kepada watak baik. Jadi Roman punya situasi itu begitu juga saya kira. Mungkin selepas ini apabila beliau dah puas menjadi jahat, menjadi kepala meja, melakukan banyak perkara-perkara keji kepada penggusti-penggusti yang cuba mencabarnya, saya kira apabila sampai masanya beliau bertukar semula kepada watak baik, peminat akan dapat menerimanya dengan hati terbuka. Jadi itu dia beberapa cerita tentang Roman Reigns yang boleh kita bedah dan kongsikan pada kali ini. Sehingga rakaman ini dibuat, Roman masih lagi bergelar juara Universal WWE dan terus mengukuhkan kedudukannya dengan mengecewakan beberapa pencabar dan cuba nak merampas kejuaraan daripadanya. Saya pasti hanya satu nama sahaja yang mampu untuk menundukkan Roman. Kalau kata selepas ini Edge ataupun John Cena gagal dalam misi mereka nak mengajar Roman erti adab sopan, mungkin hanya The Rock saja yang membuat kemunculan semula dan mampu untuk memberikan tunjuk ajar kepada Roman agar kembali insaf dan pulih sebagai seorang bintang gusti pujaan ramai. Jadi itu dia cerita tentang Roman Reigns yang boleh kita bedah dan kongsikan pada kali ini. InsyaAllah kita akan membedah ramai lagi bintang gusti selepas ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Believe that.